dua kampung Batu Gajah. Dua kampung-kampung Batu Gajah terjejas akibat banjir dengan 57 mangsa daripada 13 keluarga telah dipindahkan ke pusat pemindahan sementara. Bagi mendapatkan perkembangan terkini situasi di Cangkat Jong, Teluk Intan Perak, bersama di talian Wakil Astro Awani Perak Abdul Razak Muhammad Ali. Saudara Razak, seterusnya jumlah mangsa banjir terkini bagaimana, adakah meningkat ataupun berkurangan? Terima kasih Reza. Sebelum itu saya nak buat pembetulan sikit. Kampung Batu Lapan dan Kampung Batu Sembilan terletak di Cangkat Jong di Teluk Intan, Rizal. So, kalau Rizal, pukul 7 pagi tadi mangsa banjir ada 60 orang daripada 15 keluarga. Jam 11.30 pagi sebentar tadi, mangsa meningkat kepada 70 orang, Rizal, daripada 17 keluarga. Tapi masih lagi daripada dua kampung itulah, daripada Kampung Batu Lapan dan Batu Sembilan. Mangsa ni, Rizal, ditempatkan di pusat pemindahan sementara di Sekolah Kebangsaan Cangkat Jong, Rizal. Okey. Dan bagaimanakah juga, apakah jenis bantuan yang disalurkan kepada mangsa banjir pada ketika ini, dan tentunya ada juga bantuan yang mereka inginkan untuk disalurkan kepada mereka, terutamanya melihat kepada pembukaan sekolah minggu hadapan dan kemudian hujung minggu raya ini, apakah yang mereka inginkan? Okey Rizal, berdasarkan kepada maklumat yang kita dapat, malam Rizal ya, kalau pusat pemindahan ini dibuka pada pukul 6 petang, 2-3 jam sebelum tu, dia punya pegawai daerahnya, Puan Marlia Haji Belia, dia memaklumkan kepada semua agensi-agensi JKM, polis, APM dan sebagainya untuk mengambil tindakan segera. Jadi itu sebabnya dari segi bantuan, Alhamdulillah, setakat ini bantuan makanan, bantuan pakaian, semua dan tempat tinggal telah disediakan untuk mereka. Cuma Rizal, saya nak maklumkan sedikit. Kampung ni Rizal, dua kampung dan beberapa kampung yang terletak di sekitar Kampung Batu Lapan dan Batu Sembilan Cangkat Jong ni, dia terletak di tebing sungai Bido. Jadi walaupun di kawasan itu dilaporkan cuaca agak baik, tapi kalau hujan berlaku di sebelah Bido, di sebelah tapak, akhirnya kampung mereka yang juga akan dinaiki air kerana limpahan air daripada Sungai Bido yang akhirnya bertemu dengan Sungai Perak. Jadi untuk makluman, awal tahun lepas agensi pengurusan bencana negara ataupun NADMA telah mengumumkan kesediaan untuk meluluskan peruntukan untuk memindahkan mereka beberapa kampung ni ke tempat yang lebih selamat, Rizal. Okey. Saya difahamkan oleh Adun ataupun ahli Dewan Negeri Sungai Manik, Datuk Zainul Fazil Farudin, dan juga penasihat khas kepada Yang Amat Berhormat Menteri Usaha, Pejabat Tanah dan Daerah juga telah mengenal pasti kawasan ataupun tapak yang sesuai untuk pemindahan kampung-kampung. Jadi kita harap projek ini dapat disegerakan kerana boleh dikatakan saban tahun Rizal kesian diorang. Bila hujan tepat, walaupun di kampung mereka tu tak berapa hujan, hujan di hulu Sungai Bido, mereka juga yang akan jadi mangsanya. Okey, terima kasih Saudara Abdul Razak Muhammad Ali, Wakil Astro Awani Perak, untuk perkembangan tersebut. Dan untuk anda di luar sana yang inginkan perkembangan lanjut berkenaan dengan insiden banjir di Cangkat Jong dan juga berkenaan dengan laporan trafik menjelang pembukaan kerja dan juga sekolah pada minggu hadapan, anda boleh ke astroawani.com dan juga semua ada di sana.